Ini ayat kita malam ini sebagai memenuhi permintaan daripada Saudara Amir untuk secara spesifik membincangkan ayat ini. Surah Al-An'am. Kita dalam surah Hud, ayat-ayat yang lalu semuanya berkaitan dengan surah Hud. Di malam ini kita berpatah balik ke belakang, melihat beberapa ayat yang barangkali diminta kerana relevansinya dengan situasi sekarang ini. Jadi masa yang diberikan 25 minit, jadi saya tidak akan memberi ulasan-ulasan komentar yang panjang, hanya berdasarkan komentar yang ditulis, kerana difahamkan ada beberapa orang telah diberi assignment untuk memberi pandangan, ulasan dan komentar. Jadi kita nantikan komentar-komentar daripada orang-orang yang telah diberi assignment. Jadi saya hanya membaca secara ringkas saja apa yang tertulis di sini. Mudah-mudahan sempat 25 minit yang diberikan. Jadi secara kasar ayat-ayat ini menegaskan bahawa fitrah manusia menjurus menerima Allah sebagai Tuhan yang Esa, Tuhan yang Maha Berkuasa. Terutama hal ini jelas apabila manusia telah hilang daya upayanya, tidak berupaya untuk bertindak dan berbuat sesuatu lagi, maka mereka akan akhirnya melihat bahawa yang ada hanyalah Allah SWT. Ayat-ayat ini juga menjelaskan tentang bencana dan musibah yang ditimpakan ke atas manusia oleh Allah SWT yang bertujuan untuk menjadikan mereka insaf dan kembali tunduk merendah diri dan bertaubat kepada Allah. Juga dalam ayat-ayat tersebut Allah menjelaskan memberi amaran bahawa mereka yang tidak mengambil pengajaran mungkin nantinya akan dihancurkan oleh Allah atau sedang dipersiap Allah untuk dihancurkan. Yang keempat, sedikit catatan, jangan sampai Allah menutup mata hati kita hingga tidak dapat memahami kebenaran dan terjatuh dalam kalangan orang-orang yang zalim dan fasik yang akan menerima azab Allah. Juga tercatat antara poinnya dalam ayat-ayat yang dibaca, Allah menjelaskan tentang peranan Rasul yang memberi peringatan dan memberi amaran, dan Rasul telah pun melaksanakan misi sepenuhnya, seutuhnya, dan orang-orang yang beriman harus beriman. Maka manusia harus beriman dan melakukan amalan dan kerja-kerja kebaikan atau islah supaya kita memperolehi rahmat dari Allah. Jadi ayat ke-40 ini, qul ara'aitakum in atakum azabullahi aw atatkum as-sa'ah, dan aghairallahi tad'una in kuntum shadiqin. Katakan Muhammad, bagaimana fikirmu kiranya datang kepadamu azab Allah atau datangnya kiamat? Masihkah kamu menyeru selain Allah kiranya kamu orang yang benar? Bila azab dunia menimpa atau kiamat tiba, manusia menjadi terdesak, tidak berupaya berbuat apa-apa, hilang segala daya, terhenti segala ikhtiar, putus segala harapan. Wahai manusia, masihkah kamu pada waktu itu mau menyeru dan berdoa, memohon dihindar dari azab kepada sembahan-sembahan yang kamu sembah selama ini? Ataukah kamu akan menyeru Allah pada waktu itu? Apakah kamu masih akan berbuat demikian? Menyembah sembahan-sembahan selain Allah? Masihkah kamu hendak meminta pertolongan pada sembahan-sembahan kamu itu? Tidakkah kamu mahu mengikut fitrah hati nurani dan akal waras kamu yang mendorong kamu mengakui Allah SWT? Ayat 41, sebaliknya kepada dia, ini kepada Allah, kamu akan menyuruh meminta tolong. Dia yang menghilangkan bahaya yang kamu mohon agar dihindarkan. Maka akan dihindarkan kiranya dia kendaki. Dan ketika itu kamu tidak pedulikan lagi sekutu-sekutu kamu. Wa tansawna ma tusyrikun. Di saat-saat terdesak dan tiada lagi harapan untuk selamat,
hati manusia akan tertumpu hanya kepada yang benar-benar maha berkuasa dan maha agung. Yang benar-benar tunggal, tidak dua dan tidak tiga. Yang muncul dalam fikirannya bukan lagi sembahan mereka yang berbagai-bagai. Tiada lagi dolak dan dalih. Orang tak dengar ni dah. Ya? Tiada lagi hujah dan debat tentang pelbagai Tuhan. Yang menjadi tumpuan ketika itu ialah Tuhan yang satu, iaitu Allah SWT. Hati di saat itu menjadi tulus, terfokus semata-mata kepada Tuhan yang maha tinggi, Tuhan yang maha agung. Kepadanya lah terletak satu-satunya harapan bagi memperoleh keselamatan, dan dia adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam ayat ini ada kalimat insya'a yang boleh dibincang lagi. Yang ke-42, ayat ini sebagai tasliyah, ayat 42 ini. Dan sungguh kami telah mengutuskan rasul-rasul pada umat-umat sebelum kamu, namun kemudian kami timpakan umat itu dengan bencana dan kesengsaraan agar mereka kembali memohon kepada Allah dengan merendah diri. Ayat ini sebagai penghibur untuk Nabi SAW bahawa pengutusan nabi-nabi sebelumnya pun mendapat tentangan dari kaum-kaum mereka. Ayat ini juga selain daripada tasliyah memberi amaran kepada kaum Arab kafir pada waktu itu bahawa bencana, bahawa azab, bencana dan kesengsaraan yang dalam ayat ini disebut al-ba'sa'i wad-dharra'i. Bencana dan kesengsaraan yang menimpa kaum-kaum terdahulu boleh sahaja menimpa mereka. Yang ini orang-orang Arab, menimpa orang-orang Arab. Zaman Rasul. Okey. Cikgu Ali kena gerakkan slide tu. Gerakkan slide. Cikgu Ali dekat slide nombor 2 sekarang Minasyaitanir rajim. Tasliyah atau penghibur untuk Nabi SAW, kerana ayat ini menjelaskan bahawa Nabi-Nabi yang terdahulu pun mendapat tentangan dari kaumnya. Jadi wahai Muhammad, itu bukan perkara yang ganjil, kerana penentangan kaum terhadap kamu, itulah juga yang situasi yang dihadapi oleh Nabi-Nabi terdahulu. Ayat ini juga merupakan amaran Allah kepada kaum Arab bahawa azab, bencana dan kesengsaraan yang menimpa kaum-kaum terdahulu itu boleh saja menimpa orang-orang. Ya? Okey. Billahi minasyaitanir rajim. Mereka pada hari ini, pada zaman Rasulullah. Azab diturunkan sebagai balasan atas sikap buruk mereka menentang Nabi, juga sebagai
spiritual test bagi menimbulkan keinsafan agar mereka merendah diri, bertaubat dan kembali ke jalan Allah. Jadi itu ayat 42. Ayat 43 berikutnya. Mereka, yang ini orang-orang kafir Quraisy, tidak berbuat apa-apa. Itu ayat 43. Falaula izja'hum ba'suna tadarra'u. Mengapa mereka tidak memohon pada Allah dengan merendah diri, kerendahan hati ketika seksaan kami datang? Jadi sayangnya orang-orang Arab Quraisy semasa Rasulullah SAW tidak berbuat apa yang patut diperbuat ketika seksa menimpa. Mereka sepatutnya merendah diri, mengakui kelemahan dan berdoa kepada Allah. Mereka tidak berbuat demikian kerana dua sebab. Pertama, seperti yang disebut dalam ayat itu, walakin qasad qulubuhum, hati mereka telah menjadi keras. Dan sebab yang kedua, wa zayyana lahumus syaitan, yakni syaitan telah menghias perbuatan jahat mereka. Hati mereka menjadi keras, tidak lagi cenderung kepada kebenaran akibat kekufuran dan berterusannya mereka melakukan maksiat. Yang kedua, kerana syaitan menghias perbuatan mereka, perbuatan jahat mereka hingga kelihatan indah. Jadi apa yang mereka lakukan dilihat oleh mereka sebagai wajar, munasabah dan benar. Dan ada saja justifikasi atau alasan bagi mengabsahkan perbuatan mereka. Ayat 44 berikutnya, next. Berikutnya. Okey tu, dah. Ya, dah. 44 ya. Orang-orang kafir mengabaikan ayat ini, ayat 44. Falamma nasu ma zukiru. Maka ketika mereka melupakan peringatan yang diberikan kepada mereka, kami pun membuka semua pintu kesenangan untuk mereka. Sehingga ketika mereka bergembira dengan apa yang diberikan kepada mereka, kami seksa mereka secara tiba-tiba. Jadi orang kafir ini mengabaikan, meninggalkan apa yang diperingatkan, tidak mengambil pelajaran dari bencana dan kesengsaraan yang menimpa, maka Allah SWT membuka semua pintu kesenangan. Disebut di sini, abwaaba kulli syai', pintu segala kesenangan. Lalu mereka memperoleh apa sahaja yang mereka inginkan. Akhirnya mereka mabuk, tenggelam dalam kesenangan yang melimpah ruah. Ketika itu Allah secara tiba-tiba menimpakan mereka dengan bencana hingga hilanglah segala yang mereka nikmati dan mereka menjadi terpana keputusasaan. Jadi ada istilah-istilah yang sering dibincangkan dengan ayat ini, iaitu istidraj. Mublisun. Jadi perkataan mublisun itu ada kaitannya dengan perkataan iblis. Kemudian ayat 45, kerana sombong mereka, enggan mengakui dosa-dosa yang telah dibuat, enggan tunduk merendah diri, enggan insaf, sekalipun diberi peringatan dengan musibah-musibah yang berbagai, dan mereka menjadi mabuk dengan kemewahan dunia. Ini adalah sifat orang-orang yang zalim. Di dalam ayat ini disebutkan, maka orang zalim itu akan dimusnahkan sampai ke akar umbinya, ke akar-akarnya. Dan segala puji bagi Allah, Tuhan seluruh alam. Orang zalim seperti ini amat dibenci dan sangat dimurkai Allah. Bila Allah menurun bencana, bencana itu akan menghapus mereka seluruhnya, sehingga tidak ada yang tersisa lagi. Dan memusnahkan mereka sampai ke akar-akar ini adalah keputusan yang tepatnya berdasarkan ilmunya, ilmu Allah. Sehingga dengan demikian wajar puji-pujian diberi kepada Allah. Allah memuji dirinya, Alhamdulillahirabbil alamin. Pujian beriringan dengan kehancuran mereka yang zalim itu, iaitu setelah berbagai peringatan dan ancaman diberi kepada mereka.
Berikutnya, qul ara'aytum in akhadallahu sam'akum wa absarakum. Katakanlah Muhammad, bagaimana fikirmu jika Allah mencabut pendengaranmu dan penglihatanmu dan menutup hatimu? Siapakah selain Allah akan mengembalikannya kepada kamu? Lihat bagaimana kami berulang-ulang menjelaskan ayat-ayat kami, tetapi mereka tetap berpaling. Jadi Allah merintah Nabi SAW berhujah dengan mereka. Bagaimana kalau Allah menghilangkan pendengaran, penglihatan dan menutup hati mereka? Apakah ada Tuhan yang lain yang boleh mengembalikannya kepada mereka? Artinya seluruh fakulti dan kapasiti yang ada pada manusia boleh saja dihapuskan, ditutup sepenuhnya oleh Allah. Jadi jawapannya sudah pasti, walaupun tidak dinyatakan di sini. Jawapannya tersembunyi bahawa tiada siapa pun yang mampu mengembalikannya kecuali hanya Allah. Yang berikutnya, azab Allah boleh menimpa manusia bila-bila masa mengikut ketentuan Allah. Boleh saja tiba-tiba tanpa dijangka sama sekali hingga mengejutkan semua manusia dan mereka tidak dapat berbuat apa-apa. Mungkin yang demikian itu berlaku pada waktu gelap malam ketika masing-masing berehat di kediaman mereka. Atau di waktu siang hingga bencana jelas terang dapat disaksikan oleh mata manusia. Di ayat ini berbunyi, bagaimana fikirmu jika datang azab Allah secara tiba-tiba atau secara terang? Maka ketahuilah tiada yang akan binasa kecuali mereka yang zalim. Maka yang akan dibinasakanlah mereka yang zalim, dan kezaliman itu antaranya adalah kerana menyengutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang-orang yang beriman dijanji dalam ayat 82 surah yang sama bahawa orang beriman dan tidak mencampur iman mereka dengan kezaliman, bagi mereka rasa aman dan mendapat petunjuk. Berikutnya, sebaliknya mereka yang beriman yang berbuat islah yang tidak diselubungi oleh rasa takut dan duka cita adalah mereka yang mendustakan ayat-ayat Allah, yakni menolak Al-Quran dan hujah-hujah yang disampaikan oleh para Nabi akan ditimpa azab sebagai balasan atas kefasikan mereka, iaitu kerana mereka kafir dan mendustakan kebenaran yang disampaikan. Jadi kesimpulan yang boleh diberi di sini, ayat-ayat ini menegaskan bahawa fitrah manusia menjurus menerima Allah sebagai Tuhan yang esa. Kedua, bencana dan musibah ditimpa ke atas manusia agar manusia insaf dan kembali tunduk merendah diri dan bertaubat. Tiga, mereka tidak mengambil pengajaran mungkin sedang dipersiap Allah untuk dihancurkan. Jangan sampai Allah menutup mata hati kita hingga tidak memahami kebenaran, terjatuh dalam kalangan orang-orang yang zalim dan fasik. Rasul memberi peringatan yang cukup buat manusia, jadi menjadi kewajipan kita untuk menerima seutuhnya, menjadi orang yang beriman dan melakukan islah agar kita memperoleh rahmat Allah. Jadi itulah secara ringkas catatan yang dibuat pada ayat-ayat ini, dan akan lebih jelas dengan komentar dan ulasan-ulasan daripada sahabat-sahabat kita yang lain. Wallahu a'lam.